William Lira semakin menganas di Liga Thailand. Bekas penyerang Kedah Darul Aman FC, William semakin menjadi-jadi di Liga 1 Thailand, apabila baru-baru ini meledak 2 gol membantu keputusan seri kelabnya Chonburi FC. Beliau yang menyertai Chonburi pada bulan Jun mengejutkan penyokong Kedah apabila keluar meninggalkan kelab pada pertengahan Liga. Sepanjang bersama Kedah beliau telah meledak 8 jaringan dan 2 bantu gol dalam 14 perlawanan. Kemasukan peledak baru, Ifedayo Olusegun menjadi harapan baru buat pasukan hijau-kuning yang kini mengharapkan kebangkitan di Darul Aman dalam saingan Piala Malaysia. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.